Kau pasti ke Syaf? Bukan apa. Sekarang kita dah raya tau. Yang kau buat review ni pula. Bulan puasa punya cerita. Tak kena musim lah. Syaf. Syaf. Okay. Lantak lah. Kita post lah eh. Yes. So disappointing. Cousinly, so ashamed to see you even as my brother. Apalah, kita orang ada rasa lah. Cek kita. Tak sahur. Gastrik. Gahut. You all look so healthy. Why still skip fasting? You weak people. You should just go to hell. Hiya! Where are they? Are they really in hell? Did constantly really send them to hell? Tak. Kita orang pergi toilet tadi. Banyak minum air. Good. By the way, constantly brought a friend, if you don't mind. Kenapa kita tak lari tadi? Sebab kita bunuh kadang-kadang. Tapi kenapa sekarang? Kena sama lagi. Oh well, jom makan nasi. Kari ayam kuah laksa, tahu 3 biji, tauge lebih. Aku ajak makan nasi bukan mie laksa, tapi jom. Eh, Datuk dengan Inspektor, legend. Ha, jom. Duit pencen kita orang pun dah masuk. Alhamdulillah. Hayya. Selamat datang dan selamat kembali. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hi, Syaf Rizal here. Today, Syaf reviews 18 puasa di Kampung Pisang. Ditayangkan di Astro First dengan harga RM15.90 termasuk cukai. Ini adalah filem daripada Enjin-Enjin Semut Production dan Astro Shaw. Filem arahan Mamat kali ini dibintangi oleh Bella Nasri, Kazar Saisi, Man Raja Lawak, Siti Elizad, Joey Daud, Aziz M. Osman, Matt London, Namron, Yop Hitler dan lain-lain. Mengisahkan mengenai sekumpulan penduduk Kampung Pisang yang masih melakukan kemungkaran biarpun dah pun berada dalam usia yang agak lewat, tidak berpuasa dalam bulan Ramadan. Filem ini menengahkan karakter Barkoba lakonan Bella Nasri yang dilawati oleh syaitan yang bernama Tyson lakonan Namron. Barkoba dijemput oleh Tyson untuk pergi ke neraka. Namun sebelum ke destinasi terakhirnya itu, Tyson bawa Barkoba melawat masa silamnya untuk menyaksikan tingkah laku buruk atau dosa-dosa besar Barkoba ketika bulan puasa. Jangan lupa untuk subscribe ke channel ini jika belum. Sangat dihargai jika anda berlaku demikian. Like this video, share video ni kalau bermanfaat dan juga komen sebarang teguran ke, cadangan ke ataupun apa-apa pendapat ke di ruang komen di bawah. Sebelum kita teruskan, sedikit pengakuan daripada saya. Saya tak pernah tonton telefilm-telefilm 15, 16, 17 puasa. Saya tak pernah tonton secara full sebab selama masa ada tayang kat TV tu, saya memang macam apa, tengok beberapa scene je, lepas tu dah saya buat kerja lain. Saya tak ada rasa timbul minat masa tu, you know. Ada benda lain yang penting masa tu, mungkin saya tengah buat, mungkin, I'm not sure. Jadi untuk 18 puasa ni, saya tak boleh nak pasti ataupun yakin yang ini ada kaitan dengan telefilm-telefilm yang sebelum ni, ataupun 18 puasa hanyalah sekadar konsep saja yang diambil daripada telefilm-telefilm yang sebelum ni. Itu konsepnya orang yang tidak berpuasa dan apa yang jadi pada mereka ataupun sekelilingnya. Macam itulah yang saya rasa lah untuk 18 puasa ni. Dengan itu, mari kita teruskan dengan pendapat saya terhadap filem 18 puasa di Kampung Pisang.
Memulakan sekali, saya nak katakan filem ni bukanlah filem yang terbaik ke ataupun yang terburuk ke daripada Mamat Khalid. Bagi saya, 18 Puasa adalah filem daripada Mamat Khalid yang saya boleh terima. Kalau anda pernah tonton review saya, yang tak silap saya, filem last daripada Mamat Khalid yang saya review ialah Manap Karaoke. Dan filem tu memang wow, agak bosan ataupun mungkin saya tak dapat tangkap, sebab saya simpulkan masa tu mungkin kan, filem Manap Karaoke adalah sebuah filem art yang berat dan bukan untuk saya pada masa tu lah, dan tak menarik saya untuk rasa lebih khusyuk menontonnya lah. So saya tak dapat tangkap apakah yang ingin disampaikan dalam Manap Karaoke. Jadi apa yang saya boleh katakan ialah saya banyak mengantuk dan bosan masa tu. Jadi Manap Karaoke bukanlah untuk saya, mungkin ada untuk orang lain yang boleh hadam, tapi untuk saya tak dapat masa tu. So yeah. Tapi untuk 18 Puasa, alright, okay, saya boleh enjoy, saya boleh hadam, dan saya rasa 18 Puasa lagi berbaloi lah untuk saya bayar RM15.90. Saya dapat tengok visual, dapat tengok momen-momen yang menarik. Bagi saya, filem 18 Puasa di Kampung Pisang adalah filem yang direct je, straightforward, dengan message-messagenya, dengan dia punya sindirannya. Filem ni menyindir dan mengkritik tabiat buruk masyarakat pada bulan puasa. Filem ni ada menyindir juga golongan-golongan dan individu-individu yang tertentu. Memang kelakar, ada satu momen dekat neraka tu, bila disebut nama real life character tu, bila disebut golongan itu, memang diorang ni masuk neraka eh. Tak tahu golongan mana dan individu mana yang dimention untuk masuk ke dalam neraka tu, anda kena tontonlah 18 Puasa di Kampung Pisang. Antara benda lain yang saya suka tentang filem ni adalah cameo. Filem-filem Mamat Khalid memang selalunya bila saya tonton, memang ada cameo-cameo yang tak disangka buat kemunculan, dan kemunculan tu pula tak mengecewakan. Dia memang agak hilarious, dia menaikkan mood dan memeriahkan suasana dalam filem itulah. Termasuk juga 18 Puasa, saya tak menjagakan langsung ada cameo-cameo yang agak istimewa dalam filem 18 Puasa, walaupun macam wait, apa function dia tiba-tiba ada kat sini. Untuk Ustaz Kazim Ilyas, saya dah jangka lama lah sebab dah banyak kali keluarkan iklan kan, so dah jangka lah kemunculannya tu. So tak adalah macam oi Ustaz Kazim Ilyas, tak ada rasa macam tu lah. Dalam filem-filem yang saya pernah tonton, saya paling tak minat bila filem itu cuba untuk menyampaikan mesejnya, cuba untuk memberi apa nasihat ataupun nak berikan apa-apa lah kan. Dia sampaikan itu dengan gaya yang membosankan. Maksud saya macam dia bagi ceramah, you know. Pernah tak korang pergi ceramah masa kat sekolah tu ke, ataupun pergi mana-mana ceramah lah, dan dalam ceramah tu tipu lah kalau tak ada rasa macam nak tidur. Lagi-lagi kalau penceramah tu memang bosan, dia asyik cakap, tak ada music background ke apa, tak ada kejadian-kejadian yang menarik ke berlaku, memang macam oh, ngantuk lah weh, tidur lagi best tu. Lagi-lagi kan kalau korang duduk kat macam tempat yang belakang tu ke, ataupun tempat duduk tu memang macam susah nak kena detect ke apa kan. Kepada yang tonton pula, tak payah tipu lah, tak payah tipu diri lah. Mesti pernah tidur masa ceramah kan? Kalau tak pernah tidur masa ceramah, bagus lah. Mungkin sebab korang memang committed untuk mendengar ceramah itu, ataupun mungkin sebab anda duduk dekat depan, memang tak ada chance lah nak tidur. Okay. Rasa macam dah lari sikit daripada apa yang saya nak sampaikan. Tapi point saya masih berkait lagi lah. Jika anda nak buat movie dan nak sampaikan message, gunakan sebaiknya untuk visualkan ataupun beri visual yang menarik untuk mendampingi message itu. Bukan ambil macam close up ke ataupun mid shot ke, karakter itu memberitahu ataupun memberi ceramah, memberi nasihat ke apa kan, dan berkata-kata saja and nothing happen, just him saying things. No, jangan buat macam tu. Anda buat movie menggunakan kamera, bukan beri ceramah macam dekat radio. You're making a movie with a camera. There's a visual, there's a footage. Do something with that. Untuk 18 Puasa, ia tidak seperti saluran radio yang memberi ceramah. Ia adalah filem. Dia beri visual yang cukup menarik untuk mendampingi mesejnya itu. Tambahan lagi, dipersembahkan dengan baiknya oleh pelakunya. Filem ni bila ada paparkan satu kejadian itu, ada feedback, ada nasihat yang berkaitan dengan babak. Dan kejadian yang dipaparkan itu divisualkan dengan menariknya dan juga tidak bosan. So please take note, pembikin filem Superbike The Movie, anda buat movie bukan buat ceramah tentang bikers.
Ya Allah, filem tu. Cerita-cerita bikers macam tu lah, bikers macam ni lah, bikers kena macam tu, bikers kena kental lah. Cerita tu dah tak ada lagi ke Surface atau mana-mana saluran sah? Sebab saya ingat nak rasa balik rasa sengsara menonton itu supaya saya boleh buat review. Okay, seterusnya saya nak cakap pasal CGI. Sikit pengakuan daripada saya bukanlah expert ke, saya bukanlah pro ke dalam bidang CGI ke apa. Tak, saya cuma nak bagi feedback saya terhadap kesan khas komputer yang ada dalam filem ini daripada perspektif saya lah. Bagi saya, CGI yang ada dalam filem ni adalah boleh diterima pada pendapat saya. Agak okey lah, boleh nak, boleh tahan, nice lah. Tapi kalau saya nak lebih detail lagi ataupun saya nak cerewet lagi, saya nak tegur sikit lah. Ada scene dekat neraka tu, saya ada perasan lah 3D model syaitan itu yang kat background tu agak nampak macam yang dia loop dia punya action dia. So perhaps mungkin boleh dipanjangkan lagi animation je lah untuk footage itu. Agak nampak obvious lah, tak nampak macam real lah dia punya moment tu. Nampak macam macam gif lah kan. Satu lagi saya nak mungkin nak mention je lah kereta api. Bagi saya bagian tu tak perlukan kesan khas yang terlalu rumit pada pendapat saya lah. Ada satu scene dengan kereta api tu, dia memerlukan kereta api tu macam apa kata, terbabas melanggar sesuatu lah kan, dan sesuatu tu hanyalah benda kecil saja. So bila ada shot yang memaparkan kereta api itu melanggar objek ini, kereta api tu bukan macam dia macam apa dia jatuh dari landasan ke apa, atau macam dia terjun, atau dia macam melanggar dan impak, ada nampak impaknya ke apa kan. Fizik macam tak kena pada pendapat saya lah kan. Fizik yang dipaparkan dalam scene itu lebih macam kereta api tu bila berlanggar dia gerabak-gerabak belakang tu macam kena compress kan. So macam tak nampak realistik lah. Mungkin tak perlu pun animation untuk yang apa kereta api yang kena berlanggar dengan benda tu, atau boleh pakai shot yang kereta api tu datang je dan benda objek ini dibalingkan rapat, lepas tu cut terus ke reaction pelakon itu terhadap kejadian itu, pakai sound effect bagai, lepas tu cut balik ke kereta api itu dah terbabas ke ataupun dah tercampak dari landasan ke apa, keluar asap. So itu pendapat saya lah, saya bukan macam expert ke apa. Tapi secara keseluruhannya bagi saya, CGI dia not bad, boleh tahan. Okay, filem ni saya feel lagi best kalau tambah untuk memfokuskan lagi anak beranak ini, yang patah ibu dengan anak ni tu, yang saya sangkakan akan jadi watak yang sangat penting bila dah introduce awal itu. Tambah lagi sikit screen time untuk ibu dan anak itu, mungkin filem boleh jadi lebih bermakna lah. Ada satu scene kat neraka itu dan ada satu cameo yang surprise cameo tu. Cameo itu melakukan gerakan tangan dengan siap ada keluar efek bagai tu kan. Saya sangkakan karakter Man Raja Lawak itu akan memberi respon terhadap action itu, tapi tak ada action apa-apa. So macam apa poinnya bagi cameo siap ada sound effect bersilap buka langkah keluar efek, something like that kan. I think it would be funnier lah if Man Raja Lawak was like ada kena kesan tumbuk ke, atau mungkin ada nampak kesan-kesan efek kat badan dia ke. I think it would be nicer lah. You know what guys, masa saya tonton filem 18 Puasa, filem ni punya konsep cerita mengingatkan saya pada satu cerita dongeng, tak silap saya, cerita berkaitan dengan Christmas yang bertajuk Christmas Carol. Okay, Christmas Carol ni secara ringkas ni kan, yang saya ingat, dia mengisahkan mengenai Ebenezer Scrooge. Dia adalah seorang businessman yang tidak menyukai hari Christmas. Jadi nak dijadikan cerita, pada satu malam itu beliau didatangi oleh beberapa individu. Individu-individu itu ialah Ghost of Christmas Past, Present dan juga Future. Dan setiap ghost itu bawa Scrooge pergi melawat masa silam, masa sekarang dan juga masa depan Scrooge. Akhirnya Scrooge mula berubah dan mula jadi lebih apa kata, lebih positif lah dan makin disukai oleh ramai. Sebab saya timbulkan poin ini bukanlah sebab saya nak kata yang filem ni, filem 18 Puasa ni tiru Christmas Carol ke apa. No, tidak sama sekali. Sebabnya saya cuma nak berkongsi je. Ada masa saya join English camp dulu,
ada satu acara ini, tim-tim kena buat persembahan berdasarkan kisah-kisah dongeng, kisah-kisah yang berbahasa Inggeris lah. Dan tim saya buat Wizard of Oz. Dan ada satu tim tu, memang dia orang punya persembahan memang best gila lah. Memang lepas dia orang habis buat persembahan, saya bangun dan tepuk lah. Memang fun betul dia orang buat persembahan. Dan persembahan yang dia orang buat tu adalah berdasarkan Christmas Carol. Itu saja sebab saya timbulkan Christmas Carol ni. Mengakhiri review ni, saya mahu beri rating kepada filem 18 Puasa di Kampung Pisang sebanyak 3 over 5 stars dengan label Okey lah. Sekali lagi, ini hanyalah pendapat saya. 18 Puasa di Kampung Pisang bagi saya adalah filem yang boleh diterima dan enjoyable jugalah. Saya fikir 18 Puasa di Kampung Pisang adalah filem yang baik saja dengan visual yang menarik. Ia tidaklah gempak, ia mengisi masa lapang dan sesuai untuk tontonan seisi keluarga pada masa berbuka di bulan Ramadan. Itu sahaja daripada saya. Jangan lupa untuk like, share dan juga subscribe ke channel ini. Jumpa lagi anda di video akan datang. Assalamualaikum. Shout out. Hey guys. Hey guys, terima kasih kerana menonton. Jemput juga untuk ada tukang lebih di video saya yang lain di channel ini. Berilah segala komen, cadangan dan juga teguran yang anda ingin kongsikan di ruang komen di bawah. Jangan lupa untuk like, share dan subscribe ke channel ini. Jumpa lagi anda di video akan datang. Terima kasih kerana menonton. Bye bye.